Numbers. 1. First. 2. Second. 3. Third. 4. Fourth. 5. Fifth. 6. Sixth. 7. Seventh. 8. Eighth. 9. Ninth. 10. Tenth. 11. Eleventh. 12. Twelfth. 13. Thirteenth. 14. Fourteenth. 15. Fifteenth. 16. Sixteenth. 17. Seventeenth. 18. Eighteenth. 19. Nineteenth. 20. Twentieth. 21. 21st. 22. 22nd. 23. 23rd. 24. 24th. 30. 30th. 40. 40th. 50. 50th. 60. 60th. 70. 70th. 80. 80th. 90. 90th. 100. 100th. 1,000. 1,000th.